Assalamualaikum semua. Di dalam video kali ini, kita akan lihat cara kita memberi notifikasi kepada user. Terdapat dua widget yang akan membantu kita memberi notifikasi kepada user. Yang pertama adalah AlertDialog. AlertDialog adalah sebuah widget di dalam framework Flutter yang digunakan untuk menampilkan jendela dialog kepada pengguna di dalam aplikasi mobil. Ini contoh AlertDialog. Biasanya kita akan beri information, confirmation ataupun interaction tambahan yang diperlukan daripada pengguna. Jadi di dalam AlertDialog biasanya akan ada option di sini, contohnya OK, cancel. Adakah anda mahu simpan maklumat ini? Ya, tidak. Adakah anda mahu buang item ini? Ya, tidak. Itu adalah fungsi AlertDialog. Kita perlukan konfirmasi dari pengguna. Untuk membina AlertDialog, ini adalah beberapa property yang harus ditetapkan. Pertama adalah title untuk menerangkan dengan jelas kandungan atau tujuan dialog. Kedua adalah content, mempunyai teks yang mengandungi mesej atau maklumat yang ingin disampaikan kepada pengguna. Dan seterusnya adalah actions. Di sini ada perkataan S yang bermaksud kita boleh memberi satu ataupun lebih actions berbentuk butang kepada pengguna. Kesemua ini akan dipanggil menggunakan metod show dialog. Saya akan tunjukkan demo sebentar lagi. Kita ada satu lagi widget yang kita mahu lihat bersama, iaitu SnackBar. SnackBar adalah seperti ini, sedikit sama seperti Toast. Biasanya dia digunakan untuk menunjukkan mesej ringkas kepada pengguna sebagai respons terhadap tindakan atau peristiwa tertentu di dalam aplikasi. SnackBar berbanding dialog tidak memerlukan konfirmasi dari pengguna. Ianya akan hilang setelah beberapa detik. Kiranya mahu, kita boleh tinggalkan satu butang di sini. Contohnya butang undo. Contoh yang saya boleh berikan ialah misalnya pengguna mahu mendelete sesuatu, dan kita letak ini successfully deleted, berjaya dipadam. Tetapi pada masa yang sama kita user mahu undo, dan contohnya kita ada butang undo di sini. Sekiranya mereka undo, action mereka akan di-cancel semula. Jadi bezanya AlertDialog dan SnackBar tadi, AlertDialog dia akan menghalang interface kita, sebaliknya SnackBar dia tidak akan menghalang interface kita. Untuk membina SnackBar, ini adalah langkah-langkahnya. Terdapat beberapa langkah yang harus kita ikuti. Pertama, kita akan bina SnackBar dan menetapkan property content untuk menentukan mesej yang akan ditunjukkan kepada pengguna. Ini adalah property yang perlu ada. Seterusnya kita ada property optional untuk action. Sekiranya kita mahu tunjukkan button, jadi kita boleh binakan menggunakan property action. Itu baru langkah pertama, bina SnackBar. Langkah kedua, SnackBar tersebut harus ditunjukkan kepada user menggunakan method show SnackBar. Jadi saya akan buat demo di sini. Saya sudah ada Android Studio. Seperti biasa, saya akan mulakan dari kosong. Apa yang saya akan lakukan di sini, seperti biasa juga, saya akan buang contoh kod dan juga line 16 ke 30. Untuk ini saya akan gunakan stateless, STLESS, tab. Saya akan namakannya homepage dan saya akan panggil homepage di sini. Itu adalah langkah biasa kita lakukan. Saya akan bina scaffold di sini. Demo SnackBar dan AlertDialog. Seterusnya saya akan guna body. Bodinya saya akan letak elevated button. Alright, elevated button akan mempunyai dua property. Yang pertama ialah on press dan yang kedua ialah child text show dialog. Elevated button ini saya akan letakkannya di dalam kolom, dan kolom ini saya akan centerkan dia, dan saya akan bina satu lagi elevated button, dan elevated button ini saya namakannya show SnackBar. Jadi ini adalah asas membina UI menggunakan button. Jadi saya akan tunjukkan cara membina AlertDialog di sini. Saya akan panggil method show dialog. Method show dialog akan menerima konteks sebagai argumen pertama.
Seterusnya, dia akan menerima builder yang mempunyai konteks sebagai argumen kedua dan kita akan return AlertDialog di sini. Saya akan tambah semicolon. Jadi kita akan letak property, kita akan letak property title. Contohnya, property title akan mempunyai teks adakah anda yakin? Alright. Seterusnya, ia akan mempunyai property content. Property content kita akan letak di sini. Anda pasti memadam data ini. Dan seterusnya, kita akan ada property actions. Property actions mempunyai dua button. Yang pertama, text button ya. Dan seterusnya, text button tidak. Apabila button ditekan, mungkin kita mahu melakukan sesuatu operasi. Contohnya, ya ditekan. Kemudian kita akan tutup AlertDialog ini menggunakan navigator.pop. Dan ini kita sudah lihat sebelum ini di dalam lesson navigation. Jadi saya akan ulangi di sini. Saya akan buat print tidak ditekan. Dan saya akan tulis navigator.pop context. Ini adalah contoh AlertDialog. Kita boleh lihat bersama bagaimana ia akan muncul. Ini dialog tadi. Adakah anda yakin? Adakah anda pasti untuk memadam data ini? Saya akan run, tekan ya, maka ia akan terkeluar. Navigator.pop, dialog akan tertutup. Saya akan tekan tidak untuk kali ini dan tidak ditekan. Seterusnya dialog ditutup. Itu adalah contoh menggunakan AlertDialog. Saya akan tunjuk contoh menggunakan SnackBar. Jadi dia ada dua langkah. Langkah pertama ialah bina SnackBar. Langkah kedua adalah tunjuk SnackBar. Jadi saya akan mulakan dengan langkah pertama. Final SnackBar equals to SnackBar. SnackBar akan mempunyai property wajib content. Contohnya content di sini saya akan buat teks item berjaya ditambah. Saya akan terus tunjukkan SnackBar. Jadi cara tunjukkan SnackBar, jika pelajar ingat, scaffold messenger dot off context dot show SnackBar. Seterusnya kita akan hantar SnackBar sebagai parameter. Jadi saya akan tunjukkan bagaimana SnackBar ini dikeluarkan. Bila saya tekan SnackBar, UI kita tidak dihalang, item menjadi tambah. Untuk beberapa ketika SnackBar itu akan hilang. Saya akan tunjukkan satu lagi contoh property action yang saya tunjukkan dalam slide. Sekiranya saya mahukan button, saya tambah property action di sini. Property action itu akan mengambil SnackBar action. SnackBar action mempunyai dua property. Property pertama adalah label. Contohnya label, saya akan mahu tulis batal. Dan property kedua adalah on press. Jadi untuk on press, misalnya saya akan buat sini, user membatalkan action. Baik, so ini adalah contoh SnackBar bersama button. Lihat ya, di sini actionnya tiada S. Bila actionnya tiada S, maksudnya kita hanya boleh letak satu button sahaja. Jadi bila saya run show SnackBar, ada button batal. Bila saya tekan button batal, di dalam bahagian run, dia akan tulis user membatalkan action. Sekian video untuk kali ini. Kita jumpa lagi di video yang akan datang.